sambung baca kitab kita sampai muka surat 77 perihal kebersihan personal hygiene personal hygiene personal grooming masuk dalam sini kebersihan kita dah bincang sikit pagi tadi Islam galakkan kita bersih menyuruh kita bersih. Kalau bersih yang kadar tak suci, bahkan berdosa sembahyang tak sah. Suci, tak bersih pun tak bagus, kena bersih. Kemudian, bersih, batin tu dah tentulah bersih hati dan rohani. Ini masih disebut dalam fizikal. Dan kemas, juga Islam galakkan. Sangat-sangat galakkan. Bukan yang nama Islam tu makin orang jadi pegang Islam, pegang agama, jadi istilah kita sekarang jadi mat-mat masjid aja Terus seleki, janggut dia seleki, serban dia bersimpul-simpul atas kepala. Allah, smart le. Lah. Jadi Rasulullah smart tengok alim-alim ulama kita berkomen smart. Yang kita tengok gambar alim-alim ulama kita Habib Alwi Mufti Johor berkomen smart. Yang kita tengok gambar Habib apa Muhammad Al-Attas Mufti Johor berkomen smart lagi dia punya pakaian semua tu. Orang zaman dululah alim. Ambil Omar kita saja. Smart. Ha? Ambil Omar smart. Melaram tidak. Smart dia Yeah smart Sampai mana? Baru masuk. Hah? Kebersihan kebatinan akan berlaku dengan mensucikan jiwa kepada daripada kekotoran akhlak seperti sombong, riak, hasad, mencintai dunia dan kawan-kawannya yang lain. Ujub, riak, takabur, cinta dunia, garang, bengis, dengki. Semua tu satu grup dalam penyakit-penyakit hati. Ha? Kemudian memperindahkan jiwa dengan kemuliaan akhlak. Merendah diri, malu, ikhlas, murah hati dan rakan-rakan yang lain. Sabar, rida, tawakal, zuhud, ha? rindu kepada Allah. Ingat akan mati semuanya itu. Adapun mengenai hakikat hakikat akhlak ini dan jalan untuk mengelakkan diri dari keburukannya serta cara untuk melengkapkan diri dengan kemuliaannya, keutamaannya, maka Imam Ghazali sudah pun mengumpulkan semua ini dalam bahagian kedua daripada kitab Ihya Ulumuddin. Saya kira wajarlah anda mengenal semua itu dan memakai apa yang ditunjuki di dalam buku itu. Ihya Ulumuddin masya-Allah kita tengok ah Imam Haddad really recommend kita semua ha? Really sangat-sangat menggalakkan kita untuk membaca Hayat Ulumidin Sehingga ulama mengatakan Alamatus Sa'adah Hubbul Ghazali Tanda, tanda kesejahteraan seseorang itu Kalau dicinta Imam Al-Ghazali Kalau kita belajar dengan satu orang alim Dia sebut itu, dia sebut ini, bab itu, bab ini Tapi tak pernah sebut pun nama Imam Al-Ghazali Tak pernah keluar daripada bibirnya Tak pernah tukil daripada Ihyak Tak pernah tukil daripada Minhaj Tak pernah tukil daripada Bidatul Hidayah kau tinggalkan sudahlah. Ha, kerana kenapa? Dia tidak ambil daripada sumber yang sepatutnya diambil. Yang tak boleh tinggal orang semua mesti ada ambil daripada ilmu-ilmu Imam Al-Ghazali. Dan di antaranya patut yang patut diperhatikan tentang kebersihan lahiriah. Ini boleh dicapai dengan meninggalkan segala kesalahan dan melakukan semua kebetulan, bukan kebetulan, semua yang betul. Ha, kebetulan dalam maksud Melayu tu kebetulan secara tak langsung, secara tak sengaja kebetulan ha, melakukan apa meninggalkan segala kesalahan dan melakukan semua yang betul. Tak ada yang tak ada kebetulan di sini tak payah pakai imbuhan. Ha. Maka barang siapa yang memperindahkan lahirnya bukan kelahirannya. Kelahiran tu maknanya baby, kelahiran baby pada sekian hari bulan sekian pukul sekian. Siapa yang memperindahkan lahirnya, dengan melazimkan amalan-amalan yang salih dan mengasakkan kebatinannya. Ini kebatinannya betul. Dengan kelengkapan akhlak yang terpuji, nescaya akan sempurnalah kebersihannya. Kalau tidak sempurna semua sekali, akan memperoleh sebahagian daripadanya sekadar penjauhan dirinya daripada kemungkaran akhlak dan amalnya. Dan pendekatan dirinya kepada kebaikan akhlak dan amalannya. Jadi, dengan dia membersihkan hatinya daripada sifat-sifat tercela, dihiasnya dengan sifat-sifat kebaikan, diharapkan dapat bersih segala-gala hatinya itu, bersih dari segala sifat-sifat kecelaan, dan terhias dari, dengan segala sifat-sifat kepujian. Kalau tak dapat bersih dari segala sifat kecelaan, paling-paling tidak disedar bahawa dia ada sifat kecelaan. Paling-paling tidak diusah untuk mengurangkan sedikit demi sedikit sifat kecelaan. Tak boleh ambil tak tahu langsung. Tak tahu pun yang nama penyakit hasad, dengki semua itu. Walhal dia masih ada penyakit-penyakit itu. Memang, Imam Ghazali sebut dalam Imam Ghazali sebut dalam apa Hayat Ulamidin tentang pelajari ilmu tasawuf wajib fardu ain bagi orang yang masih terkena penyakit hati. Ha? Bermakna yang tak ada penyakit hati tak wajib belajar. Bermakna adakah orang yang tak kena penyakit hati? Ada. Ada. Contohnya Habib Abu Bakar Adni bin Abdullah Al-Aidrus. Dia tak ada kena penyakit hati tau. Anak kepada Al-Habib Abdullah Al-Aidrus bin Abu Bakar Sakran bin Abdul Rahman Segaf. Ini lebih kurang 7-800 tahun dulu punya cerita lah. Dia tak tahu yang nama ujub, riak, takabur. Dia tak tahu. Dia baca Ihya' baru dia tahu. Eh, ada orang suka bangga diri dia. Eh, mana boleh. Kan Allah yang beri nikmat. Eh, ada orang yang suka tunjuk-tunjukkan ilmu dia, amalan dia. Kan tak boleh. Kan semua buat kerana Allah dia tak tahu ada penyakit itu. Dia tak tahu dia baca Ihya, baru dia tahu ada orang punya penyakit sedemikian. Ha, orang macam tu tak payah belajar ilmu ni tak apa. Kerana diri dia sendiri dah tasawuf. Diri dia sendiri tu kitab tasawuf. Itu orang terdahulu, orang terkemudian yang ada sifat sumpah ini siapa? Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Bapak Muntuh Habib Umar. Pun tak tahu. Dia tak tahu keluh kesah. Dia baca Allahumma inni a'udzubika ya minal hami wal hazan. Ya Allah aku berlindung denganmu daripada duka cita daripada keluh kesah dan duka cita. Keluh kesah tu apa ya? Ham tu apa? Hazan tu apa? Tak tahu dia. Tak tahu yang nama sedih, tak tahu. Tak tahu yang nama duka cita tu, tak tahu. Sedih lah kalau kau kehilangan apa. Yalah macam mana tu? Macam mana tu rasanya? Tak tahu dia. Allah. Itu orang-orang terpelihara daripada sakit, penyakit hati. Ya. Jadi paling-paling tidak kita tahu kadarnya dan kita tahu kita ada penyakitnya dan kita tahu cara-cara nak memperbaikinya penyakit-penyakit dalam hati. Barang diingat ya, penyakit zahir, kencing manis, darah tinggi, jantung, bawa derita hingga mati. Namun penyakit-penyakit rohani, penyakit-penyakit batin itu membawa derita sesudah mati. Mana lebih panjang derita sesudah mati ke derita sehingga mati? Derita sehingga mati setakat mati. Derita sesudah mati jauh lebih panjang lagi Ah ya. sekali lagi kita minta maaf ya. Kita kalau sebut dalam kitab pun kita gunakan pun bahasa lama, tak sebut meninggal, sebut mati. Ha, mati. Dalam kitab kalau meninggal tu dengan sikit kita sebut mati. Matilah kau, sudah mati betul-betul punya mati lah. Ha? Dai maknanya ha, sehingga anda mati, sehingga anda meninggal. Mana lagi seram? Mati kan? Ha, sebab itu dalam kitab taruh bab pada mengingat akan mati. Tak ada bab fasal pada mengingat akan meninggal. Tak ada. Ha? Ha, dan itu bahasa Melayu pun lama menggunakan mati. Tengok perbahasa Melayu. Biar mati anak jangan mati adat tak ada biar meninggal anak jangan meninggal adat eh ditelan mati mak di luar mati bapa ditelan meninggal mak di luar meninggal bapa eh tak ada mati perkataannya tu mati jadi betul-betul punya mati Seram, kan mati ya jadi perkataan-perkataan lama gunakan mati jadi penyakit hati membawa derita sesudah mati jauh lebih panjang lama kena jaga di antara bahagian kebersihan yang lahir iaitu ditunjukkan oleh syarak dari meninggalkan kekotoran di penghujung anggota badan. Menghilangkan kotoran-kotorannya serta membersihkannya dari hadas dan najis-najis. Ha, daripada hujung anggota badan iaitu hujung jari jemari. Segala daki-daki dalam jari jemari kita. Ini kalau dalam kitab Bahrul Mazi, Syekh Muhammad Idris bin Abdul Rauf. Kalau kasih contoh apa? Jangan kuku kau berketoping macam Cina kuitang. Cina juga ada sebut dah. Pasal apa mereka yang tak jaga kebersihan kan? Ha? Begitu. Ah. Jadi apa dia punya contoh semua itu, bangsa itu. Ah. Ha? jaga bersih. Jangan berketoping macam Cina. Cina juga ada sebut dah. Jadi daripada hujung jari, ya, ah. hujung kuku-kuku kita ni, Menjadi cela kalau kita tak cukur, tak gunting, tak ketip dia, tak potong dia, tak kerat dia sampai 40 hari. Tetapi sebelum 40 hari, kalau dah nampak celah, dah mula makruh. Dan kalau kotor dan kalau sudah mula panjang saja, syaitan dah mula jadi tempat teduhan dia di situ. Dan kalau ada daki-dakinya, kecuali daki yang memang memang sendiri dia jadi. Bukan pasal kita cakor itu ke garuk itu, garuk ini semua. Memang sendiri dia jadi. Maka daki-daki supama itu semua dimaafkan pada wuduk. Kerana dia sebahagian daripada kulit kita, isi kita. Tapi kalau daki-daki yang apa tum, apa keluar lantaran kita sentuh itu sentuh ini, maka wudhu air tak sampai tak sah. Ha, tak sah. Ha, jadi kuku semua kena bersihkan, kena bersihkan sebelum 40 hari. 40 hari teramatlah celanya. 40 hari teramat. Belum 40 hari sudah mula makruhnya. 40 hari tersangatlah makruhnya. menghilangkan kotoran-kotorannya iaitu kotor-kotor serta membersihkan daripada hadas-hadas kecil dan besar dan najis-najis. Baik. Bersih daripada najis. Kita buang air besar pagi pukul 8. Selepas bayang subuh kan. Malas nak istinja. Eh hey, pengotor. Tak apalah aku punya suka. Berdosa tak? Tak berdosa. Tak wajib istinja dengan segera. Kecuali sampai kau dah nak sembahyang. Eh, hey, bila kau nak istinjak? Kati aku lah pukul tiga nanti aku nak sembahyang zuhur baru istinja. Boleh. Hukumnya boleh. Ha? Tak berdosa. Dengan syarat jangan kau duduk sana, duduk sini. Baunya merebak sana sini. Itu menjadi dosa. Kalau sampai cemara, ha? Itu najis daripada badan kita sendiri. Najis daripada yang lain pula. Haram kita melomorkan diri kita dengan najis tanpa hajat. Hajat tu seperti apa? Kita siang ikan, siang ayam, kena darah. Apa nak buat? Ha? Apa nak buat? Kena setitik aja bilas. Kena setitik aja bilas. Nantilah dah habis semua rukuk bilas. Ha? Apa? Kerana hajat. Tanpa hajat. Tak boleh melumurkan tubuh badan kita dengan najis tanpa hajat dosa hukumnya. Seperti apa? Tak semena-mena pegang najis. Tak semena-mena timbang-timbang anjing. Apa ni? Kan tak semena orang sekarang nak menunjukkan Islam agama rahmat. Rahmat pun bukan untuk kau timbang anjing. Untuk kau dokong babi kan tak senonoh Kan sekarang ada kita tengok dalam gambar semua tu Tak ada kena mengena semuanya tu Najis tu haram hukumnya Walaupun dia kering kau kering sekalipun Tetap dia ni adalah najis ha? Tetap dia ni adalah najis Haram semua tu melomorkan diri dengan najis ha? Melomorkan diri dengan najis Termasuklah ini semua Kalau ada segala najis-najis Yang pada badan kita Kita kena bersihkan ha? Kena bersihkan najis kita lomor dengan najis Tak semena-mena kita melomorkan diri kita kepada najis, hukumnya haram. Paling haram sekali, mulut kalau kena najis paling dahsyat. Kerana takut tertelan. Selalu saya sebutkan tentang bab najis dan kita sebut najis pada mulut, minta maaf, pergaulan orang suami-isteri. Selalu orang tanyakan dalam kemusyukilan agama, apa hukum suami-isteri memberi kelazatan antara satu dengan lainnya dengan menggunakan mulutnya, lidahnya. Kita selalu baca tengok orang jawab kemusyukilan agama, hukumnya harus. Eh, hey. eh. Ha, zaman Nabi tak pernah timbul perkara ini. Tak ada tegah maka hukumnya harus. Tak boleh. Hukumnya harus memang harus. Kalau setakat benda perkara begitu saja. Namun kena ambil kira perkara yang berkait dengannya. Nombor satu, melihat anggota kita sendiri sudah makro. Dan melihat anggota pasangan kita juga makro. Siti Aisyah tak pernah lihat apa yang ada pada baginda. Baginda tak pernah lihat pada apa yang ada pada Siti Aisyah. Kemudian, melomorkan mulut air mazi itu hukumnya najis. Melomorkan mulut kau dengan air mazi pasangan hukumnya haram. Ha, haram hukumnya melomorkan diri dengan najis. Apa punya, apa punya cerita tu tak senonoh. Ha, kemudian, kalau sampai tertelan, kiranya makan benda haram 40 hari amalan tak diterima, doa tak dikabul. Hanya kerana nak berseronok saja. Tak boleh. Ha, tak boleh. Maka yang nak jawab kemusyikilan tu kena teliti. Kena tahu hukumnya harus Namun, melihatnya adalah makro. Sendiri punya sudah makro. Tak ada kerja kau tengok aja dah makro. Ha? Apa, melihatnya sudah makro. Melomorkan mulut dengan najis air mazi adalah haram. Tertelannya lebih haram lagi. ya ha? Lebih haram lagi. Sampai begitu. ah ha? Tak boleh melomorkan diri dengan najis. Tak semena-mena hukumnya haram. Hukumnya haram. Ha? Hilangkan dan hilangkan daripada hadas kecil dan besar. Sayugianya orang yang nak menuju Allah Subhanahu wa taala tidaklah dia kalau berhadas kecil kecuali segera berwuduk. Jadi yang nama toilet tu kalau kita masuk untuk buang air kecil, untuk buang air besar, tidaklah kita keluar kecuali beserta kita ambil wuduk. Sama ada ambil wuduk dalam toilet tu pun atau ataupun di luar. Pokoknya tidak aku buang air kecil ataupun buang air besar kecuali akan aku iringi dengan wuduk serta merta. Itu wuduk dan mandi juga. Bagi orang yang nak menuju Allah Taala, tidak sayugianya dalam keadaan yang berhadas besar semalam-malaman. Malam pun mandi juga. Khususnya kalau dalam bulan Ramadan. Sayyidina Jibril AS akan datang pada setiap ketika seorang mukmin nak dicabut nyawa. Kecuali orang mati dalam hadas besar, dia tak datang. Paling-paling tidak ambil wuduk, dia datang. Tapi pun ambil wuduk, kalau dah terbatal sentuh isteri pun, dah kira dah hadas besar balik semula. Ya? Ha. Jadi sayogenya mandi, mandi walau pada malam hari sekalipun, nah, khususnya pada bulan puasa. Jadi mengekalkan diri dalam taharah senantiasa. Senantiasa dalam keadaan boleh baca Quran, boleh sentuh Quran, boleh sembahyang anytime ready, ha? Anytime ready. Kalau tempat tidur kita ada kena najis, ada kena apa segera-gera bilas ganti yang bersih. Jangan kotor begitu, ha? Khususnya jaga orang sakit ya. Jaga orang sakit kena senantiasa jaga kebersihannya kesuciannya dia nak dekat meninggal ni kalau kotor-kotor syaitan suka datang ha? kalau dia bersih malaikat datang kalau kena jaga kebersihannya daripada segala najis eh? jadi kena jaga ya dan najis dan di antaranya mencukur akan bulu-bulu pada ari-ari mencabut bulu ketiak dan mencukurnya menggunting misai bukan menggunting misai mengandam misai dan mengerat kuku. Dan mengerat kuku ni ada caranya. Baik. Di sini ialah sebut apa? Bulu pada ari-ari dan juga di bawah ketiak ya. ni bagi laki-laki dan perempuan sunat cukur. Sunat cukur. Bagi orang perempuan sunat cabut. Laki-laki sunat cukur. Kenapa? Kalau laki-laki apa kerana cukur dengan cabut itu cukur lebih kasar. Cabut lebih halus. Cabut kan sakit, bukan cabut satu-satu. Orang sekarang semua pakai waxing. Orang sekarang dengan perkataan waxing dia macam heran dia tak tahu. Itu apa term yang digunakan pada spa spa. Padahal dalam kitab kita dah dari dulu dah sebut. Kalau lagi dah hadal tu alat-alat waxing di kedai-kedai runcit pun ada jual. Sebab mereka pegang hukum, pegang pegang hukum jadi dia mencabut bukan satu. Satu. Aduh, Aduh kan sakit Bukan begitu Pakai waxing Jadi Segala yang tumbuh yang halus tu Di waxing dia tarik Tak sakit Dan masih halus juga ha, dia Bikinnya kerap Bikinnya kerap Jadi apa Tidak sampai kasar ha, Tak sampai kasar Dah macam berus Baru kau nak cabut banyak-banyak Sakit Ah, ha? Jadi Yang ketika halus-halus tu Dia buat waxing Senantiasa ha? Jadi Bagi perempuan Cabut lebih afdal daripada cukur Maksud cabut yang mudah ialah dengan Waxing tak tahu kau pergi spang kau tanya ataupun kau tengok ah ha? orang kita masih benda aneh tau masih belum belum tahu perkara-perkara ini masih perkara-perkara yang yang dia tak pernah dengar. Ha. Dia pernah dengar waxing. Budak-budak sekarang mungkin tahu lah budak sekarang cerdik macam-macam dia tahu. Ha macam-macam dia tahu. Budak-budak zaman dulu tak faham ha? Ha, begitu. Zaman dulu kita sebut ini banyak kebanyakan kawan-kawan kita tak tahu. Dia tahu waxing. Ha, dia tahu ada, ada Dia cerdik lah maknanya ha, Banyak budak sekarang Kalau budak dulu Tak tahu langsung Takkan pun kebel-kebel Dia tak tahu apa semua eh. Pada orang dulu Innocent ha, Sudah Baik eh. ha, Itu kita katakan tadi pagi Setengah bangsa asing perli kita You all uh, Keep beard Keep mustache Look so Untidy um, Boy Dia bilang This hair Our bodily hair Some Are for good purpose, some are no good. This beard mustache uh, enhance our look, make us look more manly, so we keep it. Those dirty one that make us not clean under the armpit and other place, we remove it. You all, the one that make you good looking, you shave off, make your face so round like women, bulat muka kau begitu, and then the smelly one you keep until you we come near you the smell we we cannot tahan ah ha, kita cakap begitu ah ha? ha, kau tak senono yang bukan-bukan kau simpan yang baik kau cukur sampai muka kau bulat muka dia macam perempuan begitu kan mukanya licin begitu ah ha? tapi berani nak nak apa nak komen kita pula nya ah ha, kita banteng dia sekali ah ha? yang ada pula berani cakap you keep liat, keep it like god ah boy kita bilang yes but it enhance our look Make us look more manly it means that even god know how to look good you all look worse than god <laughs> mana kambing pun tahu nak nak melawar dengan pakai pada janggut lawa juga kami kau lebih teruk pada kambing ha begitu ha, ha kalau kita dengan orang kadang gurau pun gurau banting pun banting ya uh, jadi kita kena bantinglah sekali-sekali ya pada mereka ni kita ni rimas sekali tau kau tak tahu aku dekat dengan kau aku rimas ha misai misai dicukur atau diandam andam kalau ikut ulama dahulu misai diandam tak dicukur andam tu apa trim sampai tipis sekali trim sampai tipis sekali andam andam ya trim maknanya trim ah ha? ha, kalau cukur boleh juga ulama kemudian suka pada cukur ah ha? suka pada cukur sebab kalau cukur agak kurang balance janggut ada kemudian misai tak ada kalau ada misai sikit tipis tu balance your look. Semua dalam kitab ada sebut, Imam Ghazali ada sebut. Lah. Ha, jadi, kalau nak cukur pun boleh. Ulama-ulama khalaf yang kemudian mengatakan cukur. Ulama-ulama terdahulu mengatakan trim. terima. Ha, maka trim lebih afdal lagi lah. Trim, ha, trim. Ha. Ha, dan, apa, janggut, ha, menggunting misai. Memotong kuku dan memotong kuku, kerat kuku. ya Kerat kuku itu sudah bilang tadi. Dan kerat kuku ni ada caranya. Iaitu, hendaklah anda mulakan dari... Ha, tengok ya, mulakan dari jari telunjuk kanan sampai ke kelingkingnya. Satu, dua, tiga, empat. Kemudian dari kelingking kiri sampai kepada, dari kelingking kiri sampai ke ibu jari. Satu, dua, tiga, empat, lima. Dan diakhiri pula dengan ibu jari kanan. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat, Satu, dua, tiga, empat lima. Last itu satu cara itu satu cara ha itu satu cara adapun kaki maka dimulakan dengan jari kelingking kanan sampai ke jari kelingking kiri sama seperti melakukan penyala nyalaan dalam wuduk adalah hukumnya makruh melambat-lambatkan semua itu lebih daripada setiap 40 hari ha baik di sini dalam ketip kuku kerat kuku kita sekarang sebut ketip kuku. Ya orang dulu sebut kerat kuku. Kena zaman dulu betul-betul dia kerat. Orang ini saya semua tak pandai pakai nail clip tu. Dia pakai pisau kecil. Cantik pula dia bikin. Kita takut kena pisau kecil dia punya tajam. nah ya. pisau kecil dia punya tajam. Sentiasa ada dalam pinggang dia. Ya, untuk dia ketip kuku orang zaman dulu. Apa-apa jadi senjata dia. Allah orang zaman dulu. Eh. Ya. Orang zaman dulu. Jadi dia kerat kuku dia. Ha. Ya. lagi satu punya cara begini. ya. begini. Begini. Ujung, tengah, ujung. Ujung, tengah, ujung. Antara, antara. Ujung, tengah, ujung. Antara, antara. Ujung, tengah, ujung. Antara, antara. Ha. Ah. Saya pakai yang ini. Senang. Ya. Ujung, kanan dulu lah ya. Ujung, tengah, ujung. Antara, antara. Ujung, tengah, ujung. Antara, antara. Dan kalau kita tak tahu Macam mana aku bingung lah Ada antara, ada tengah, ada tepi Pokoknya kau jangan ikut pattern Kau jump about ha. Itu itu punya cara dia Dan ini ada hubung kait dengan urat mata Dulu saya masih bujang Saya punya cermin mata Setiap tahun naik, naik, naik degree Saya mula bikin ketip kuku ikut cara begitu saja Satu tahun ini Saya pergi kedai lagi Sebab kita ingat mata aku dah tak nampak Bukan naik, bahkan turun Bahkan turun. Lepas tu dia tak naik-naik, dia maintain. sekarang dah operasi sebab itu jauh tak pakai kaca lagi. Dekat masih pakai kaca. Ah, begitu. Eh? begitu. Jadi, apa? Satu mata, that very year juga. Degree saya tak naik. Bahkan dia turun. Lepas tu dia kepada yang dah turun, dia kekal. Begitu. Tak ada naik-naik lagi. Ya, Subhanallah. Dia ada hubung kait dengan urat-urat mata kita. Try lah. Try. Pakai ketip kukus cara gitu. Macam mana? Ujung, tengah, ujung, antara-antara. Ujung tengah ujung antara antara. Aku nak kelingking jari antu jari ibu. Kan susah kau nak ingat. Ingat senang ujung tengah ujung antara antara. Ujung tengah ujung antara antara. Adalah ha, senang ingat kan? Ha. Semua ini ialah untuk menghilangkan kotoran-kotoran yang mungkin berkumpul pada lipatan-lipatan badan dan celah-celahnya dengan air semua ini adalah untuk menghilangkan kotoran-kotoran yang mungkin berkumpul pada lipatan-lipatan badan dan celah-celahnya dengan air ha dari tahi mata yang terselit di kedua belah mata dan kotoran yang tersumbat pada dua lubang hidung dan juga sisa-sisa makanan terselit pada gigi-gigi dengan menyela-nyelanya dan sebagainya berus gigi ke Autospeaker, pokoknya Dibersihkan gigi kita Pakai dental floss ke, semua tu dalam agama kita Semua ada, ha, disebutkan perkara-perkara Ini semua ha? Jadi yang pada lipatan-lipatan Badan, khususnya kita yang dah Gemuk-gemuk, perutnya berlapis-lapis ha? Berlapis-lapis Jangan antara lapis-lapis tu Kalau mandi kena sampaikan air Kalau daki-daki semua kena bersihkan ha? Tahik mata Semuanya tu Haa Baik. Membersihkan mulut dengan bersugi. Ha. Bersugi, Alhamdulillah. Nari sugi saya tertinggal pulaknya. Nari sampai bab sugi, betul. Sugi saya tertinggal. Ha. Sebab pakai, pakai sugi ni, Habib Kazim kalau bilang kalau kau pakai sugi, jangan pakai bawa satu saja. Kau pergi perang, bawa pistol, bulat satu aja. Tang! Lepas tu habis. Alamak nak timbak macam mana? Banyaklah. Ha, jadi kita bawa kayu sugi Sebab itu orang Arab kalau jual sugi Secekak ha, Jadi dia standby Poket ini ada, poket ini ada Ini kita tertinggal lah ha. Poket ini, poket ini ada Jadi kalau jatuh ke cecir, Subhanallah ini sugi ni ada hantunya tau Pen boleh tak hilang bertahun-tahun Sugi sekejap tertinggal lah ha. Tercecir lah, ha. jatuh lah ha. Hilang lah, ha. ada lagi Hilang lah, ha. ada spare lagi ha, Sampai begitu lah ha. Sugi ini fadilatnya cukup besar. Dan dia tidak mengambil tempat, apa, berus gigi tidak mengambil tempat sugi. Berus gigi mengambil tempat sugi hanya bila? Kau bangun tidur, kau nak tidur, lepas makan. Itu saja. Sedangkan siwak ni, sugi ni, dia pakai senantiasa pada berbagai-bagai ketika. Nak masuk masjid, sugi. Nak ambil, nak ambil wuduk, sugi. Nak sembahyang, sugi. Nak sembahyang lagi sekali, sugi. Masuk rumah, sugi. Nak makan, sugi. Nak lepas makan, sugi. Nak bersama dengan isteri, sugi. Nak tidur, sugi. Kan pada setiap ketika. Kecuali tu sebrush engkau senantiasa. Masuk masjid ada kotor beras, Nak ambil wudu aja kotor beras, Nak makan nasi, kotor beras, Ah, ha, barulah dia ambil tempat sugi. ah ha? Kalau tidak, setakat kotor beras biasa, dia tak ambil tempat sugi. Ha? Dia punya fungsi bukan hanya setakat memberus gigi sahaja. Dia punya fungsi sugi ni Dah bang tu ya Dah bang, bang dulu Bang dulu, bang yang sedap-sedap Bangnya Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله اكبر الله اكبر لا ilaha illallah alaihi wa ini kita bab sugi kita baca pada pertemuan akan datang Setakat saya sebutkan sedikit tentang sugi ya Sugi itu pada ketika-ketikanya Sugi Fadilatnya Membuat Allah reda. Sugi Mewangikan bau mulut Sugi Menghilangkan bau busuk pada mulut Kau tengok Cuba kita pakai tisu ke Pakai sapu tangan Kita gosok Kemudian kau taruh Allah dia punya bau tak senonoh Tapi kayu sugi tu Taruh ke poket Tak ada bau tau Subhanallah dia absorb Dan dia sendiri tak ada bau Sugi Dia menghilangkan bau busuk Dan Sugi Mencerahkan mata Sugi menguatkan tulang belakang. Sugi membuat kita awet nom. Awet nom tu apa? Nampak muda. Tapi orang ni sugi pun nampak tua juga. Tak sugi lagi nampak tua lagi. Ah ha, umpamanya. Ha? Sugi memudahkan roh keluar daripada badan ketika sakaratul maut. Sugi mengingatkan syahadat pada sakaratul maut. Tak ke besar fadilatnya tu? Besar sekali fadilatnya. Ah ha? sugi. Afdalnya sugi dengan kayu arak. Dia tu kayu sugi kita. Yang kita pakai tu akarnya bukan rantingnya. Nanti pesan pergi Hamdan Ramad ni tengok banyak pokok sugi kat tengah-tengah jalan semua tu. Kayu arak, ah ha? kayu arak. Tak ada dengan batang zaitun pun boleh ranting zaitun. Tak ada pelepah tamar pun boleh. Tak ada pelepah sawit pun boleh lah. Suka hati kau. Ha? Kalau tak ada apa saja benda yang kesat kain ke, ujung lengan baju ke, boleh dipakai ha? untuk sugi. Sugi. Dua dekat sugi, sembahyang dengan dua rakaat dengan bersugi lebih afdal daripada 70 rakaat tanpa sugi ya. Sugi Nabi mengatakan kalau tidak payah bagi umat aku aku nak wajibkan ini sugi. Kenapa apa begitu fadilatnya. Jadi jangan tak pakai sugi ya. Kalau tak ada sugi kita boleh pakai apa saja yang kesat kecuali jari sendiri. Tak boleh pasal aku kotor kau nak bersihkan tapi kotor pada sini sama. Kecuali jari kawan boleh. Aku tak ada sugi, engkau pun tak ada sugi. Pak pinjam jari engkau, kau pinjam jari aku. Ah ha, boleh. Hukumnya fadilatnya boleh begitu. Ini hukum apa kitab ada taruh begitu ya sugi. Ah, insyaallah nanti apa kita <coughs> kita bincang sugi tentang hukum sugi orang yang berpuasa dan kita akan baca pada apa pertemuan akan datang mudah-mudahan ya mudah-mudahan rahmat. Saya pertemuan akan datang sebelum berangkatnya seminggu saya pergi ke Filastin mudah-mudahan dapat lolos pergi doakan ya. Kemudian saya baliknya hari Rabu sampai Tanah Melayu. Mendarat Tanah Melayu hari Rabu. Kemudian hari Ramis patut dah mula sini kan. Mungkin saya datang sini hari Jumaat. Jadi hari Khamis saya rest kat rumah sekejap. Saya rest taruh barang apa semua. Saya datang hari hari Jumaat. Bermula tengoklah pagi ke petang tengok macam mana. Rasanya begitulah. Nak cancel semua masih ada lima hari sayang. Kita jumpa sebulan sekali. Nak datang straight daripada Filastin terus kemari lama sangat kita tinggalkan rumah keluarga semua ya. Jadi saya balik hari Rabu malam terus balik Batu Fahad. Kalau saya istihad hari Kamis juga kita dah datang. Tak ada masalah. Ha? Kalau kalau agak penat ke maka saya datang hari hari Jumaat pagi ya. Begitulah mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan ya, yang kalau ada peluang pergi Palestin pergi ya. Walau mahal, walau payah sikit pun pergi. Itu dituntut oleh Rasulullah suruh kita pergi Aa, angkatan tiga buah masjid Masjid Al Haram, Masjid Masjid Nabi dan juga Masjid Filastin. Jangan kita tak pergi dituntut tambahan pula pergi Filastin ini satu satu challenge bukan mudah nak masuk Aa, dan apa yang kita dapat sana sangat menyentuh dalam hati kita. Kalau kita pergi Hadramaut memang dah tentulah sana makam wali sekian ratus makam wali makam wali makam wali. Ah di Filastin pula kita tengok makam para nabi-nabi, akan pada Nabi Nabi maka dia punya sejarahnya sana bukan ratusan tahun ribuan tahun ini dua ribu tahun ini tiga ribu tahun ini sekian ribu tahun Nabi Musa dengan kita tiga ribu tahun Nabi Isa dengan kita dua ribu tahun Nabi Isa dengan, kita, Nabi, Isa dengan Nabi Musa seribu tahun jadi Nabi Daud, Nabi Sulaiman semua dua ribu tahun lebih mereka antara Nabi Musa dengan Nabi Isa alaihi salam Nabi Ibrahim enam ribu tahun Nabi Yusuf semua tu kan lama-lama punya, punya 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 riwayat, punya punya cerita semua. Dan bangunan-bangunannya pun kita boleh tengok. Ancient sekali. Semua pakai batu-batu blok, batu-batu blok disusun lama-lama. Kalau kita pergi ke setengah tempat, nanti dia bilang ah ini binaan zaman Nabi Ibrahim. Ini binaan zaman Nabi apa Nabi Isa. Ini binaan zaman Nabi Sulaiman, dia punya batu bata, satu betul batu bata, satu ketul batu bata. Dua saf ini punya lebar. Panjangnya agaknya antara satu tiang dengan satu tiang ni ada. Tingginya sampai tempat langsir tu. Satu batu bata dia. Manusia tak boleh terangkat. Jin punya angkat. Jin punya angkat. ah ha? Kalau boleh pergi Filastin, pergi Filastin. Lagi sekarang orang Malaysia tengah boleh masuk. Masuk boleh pergi. Kan dia bukan macam Masjid Nabawi, Masjid Haram. Bang orang Pakistan masuk, orang India. Tak ada orang yang negeri-negeri Islam yang majoriti yang begitu-begitu tak kasih masuk. Semua kasih masuk orang yang simple, simple negeri yang minoriti. Australia, New Zealand, Singapura. Ha? Malaysia ni pun baru sekarang dia kasi masuk, ha? masuk, masuk. Masuk, boleh masuk-masuk. Dan dengan niat untuk perhati, untuk tengok. Ini pintu masuknya, ini terowongnya. Nanti zaman Imam Mahdi, kalau kita dia kendaki untuk escort, kita escort. Di sini tuan imam jalannya. Dia kan tak tahu Imam Mahdi kan Arab. Dia tak boleh masuk Palestin, dia tak dapat visa. Imam Mahdi tak dapat visa. Dia kalau mohon tak dapat dah. Ha? Apa? Dia, maka dia belum tak pernah masuk Palestin. Tapi dia kena dia akan masuk Palestin. Siapa yang bawa? Kita na. Bani-bani Jawi yang akan bawa dia masuk dalam. Ah ha, ini tuan imam. Ah ha, ini jalannya masuk tunjukkan dia. Imam Mahdi tak tahu Palestin tak pernah masuk. Dia orang Hadramaut mana dia tahu itu semua. Ha? nanti insya-Allah ah kita yang bawa dia masuk dalam Palestin. Wallahu alam bisawab.